Kita tengok negara jiran, komuniti Muslim macam mana. Lalu kita baca dalam buku ya kan. Lalu kita meninjau kehidupan, kehidupan oh, dia mek lawa, lawa mek. Duit kau, masa siang, kuyin, suai, makan. Duit, suai, makan. Kuyin. Masa mek dari mana? Kuyin perempuan, suai, jatuh, mak-mak sekarang. Makan. Banyak kita mencapai lah. Satu-satu, sejak. Nak jumpa Tok Imam. Tadi dah jumpa Datuk Imam Harun. Selalu nak ada masjid Imam Ismail, masjid Darun Naim. Masjid Darun Naim. Lepas ni nak cari Tok Imam lain pula. Saksi ada lah. Ni dua orang saksi ni. Saya dengan apa, Haji Haji selalu tak ada tu. Lalu telefon lah. Ini lalu. Suruh dia datang. Jadi kita makan dulu sebelum meneruskan perjalanan. Yang kita tarik tadi banyak makanan. Tapi pasal ikan ni kan, daging ayam ni dah biasa makan kan. Kita kalau boleh nak cari benda yang flat-flat. Nasi kerabu. Nasi dagang pun ada tadi. Pattani. Pattani. Oh, Pattani. Boleh cerita sikit bidang kajian? Tak boleh banyak juga. Sekarang dia study lagi. Oh, belum. Boleh. Ya, belum. Belum buat assignment. Ini apa dia cerita ni? Apa dia cakap ni? Boleh baca kan? Boleh, boleh translate, translate. Baca boleh tapi ha. Payah sikit. Oh, payah. Ya. Di banner tahun berapa ni? Ya. 2500 ni apa? 2526. Ya. Ni 2 ha, kalau di Malaysia 8 baht 10 ringgit, 10 ya, ringgit. Puan Malaysia hak tu kan. Dia tak semua pay. Tak Malaysia. Dia manis dia lain macam kan. Ya, manggis dia pun cantik buah dia. Saya sehari minum makan 4 kilo. Makan buah manggis dekat hotel tu. Sekarang 20 baht 1 kilo rambutan. Oh. Sekarang. Saya terkejut sekarang. Ah, saya terkejutlah. Tu saya sehari makan 4 kilo. Makan rambutan 4 kilo. Oh, kecil manis lah. Oh, memang saya pun ada kecil manis. Nak buat macam mana kan? Sebab kita tempat kita RM6 tu kita tak sedap. Memang ada rambutan RM6 tapi tak sedap. Aha. Jadi kampung puan tu di Yala tu banyak buah lah. Nanti saya masuk dalam YouTube, Facebook kat sana bagi tahu orang kaya sana. Ya. Yeah? Tuan Haji apa last sekali tadi? Hussein. Haji Hussein, Haji Hussein, Haji tapi Hussein. Tapi banyak orang panggil Ayah Ying. Ayah Ying. Ha. Haji Hussein ataupun Ayah Ying. Inilah yang perlu. Ini harga dia ada RM35,000. RM30,000 hingga RM35,000. Lalu lembu lampir Brahman Kiroli. Oh, banyak lagi. Ha, RM40,000. RM50,000. Kalau 180 ekor lembu tu, kira Abang Ali ni orang kaya di sini lah. Dah 180 ekor? Ya, saya tak tahu. Oh, konci. Satu, satu belum lah. Sampai awal. Oh, 8 awal. RM25,000. RM4,000 je tu. Memanglah duit Malaysia transport lagi. Ya, aku sini ya. Lembu, lembu gerbek lah. Kalau lembu tak gerbek, murah lagi. Oh, tadi beli nasi. Nasi ikan. Ikan goreng, ada telur.
ada telur sebutir. Lepas tu ada sayur macam macam pucuk paku lah. Pucuk paku, kacang, jagung, carrot. Harga dia berapa ria? RM30. RM35. Harga dia. Minum kopi, oh, tapi dia panggil setengah ni, macam Arabic.